Okey. Barang Atom sudah sampai. Tanya nak bukakan. Tengok ni. Buka elok-elok. Buka elok-elok. Boleh? Wow, kita tengok apa dia. Wah, sangka. Okey, buka sana. Okey, tarik. Tatararara. Boleh? Ambil keluar. Keluarkan satu-satu. Sukalah Atom. Tarik dua orang. Tarik dua orang balik. Macam tu. Tak nak Atom. Atom tengah tidur. Atom tak perasan. Nanti yang mesti Atom terkejut. Dia pandai ke pasang tu? Macam mana pasangnya? Tengok itu Atom tidur. Atom. Tu. Istana Atom dah sampai. Wah, siap ada pintu dia. Tu apa tu? Tangga ke pintu? Tu apa tu? Tangga. Kita tunggu ayah balik kita pasang kan? Saya pergi mana?